mata belakang atau gunakan token keris segera bagi memudahkan pengesanan kontak. Antar ke lain negeri. Dari mesin, lalu mencuri pilihan-pilihan murah dan berpahingan. Free action mulut untuk balik bagi mesinnya diri-diri kulungan. Keris segera seriai bagi berkumpul செய்து அதனை இயக்க நிலையிலேயே வைத்திருங்கள். அல்லது கிரீசிகர சாதனத்தை பயன்படுத்துங்கள். இது தொடர்புகளின் தடங்களை கண்டறிய உதவும். To protect your health and safety, please avoid talking to one another or on your mobile phones while on public transport. Do also practice good personal hygiene by washing or sanitizing. Thank you.
Unit. Unit.